Kisah seorang putri sultan yang kini bergelar permaisuri negeri. Baginda merupakan seorang wanita yang amat dikagumi oleh segenap lapisan masyarakat di Malaysia. Baginda disayangi oleh sebab sikap keibuan dan kemesraan terhadap rakyat jelata. Baginda tak lain tak bukan iaitu Duli Yang Maha Mulia Permaisuri Johor Darul Ta'zim, Tuanku Zari Sofia binti almarhum Sultan Idris Shah Al-Mutawakki Al-Lalahi Shah. Diputrikan pada tanggal 14 Ogos 1959 di Hospital Batu Gajah Perak. Baginda merupakan putri kedua kepada Sultan Perak ke-33 Sultan Idris Shah Ibni almarhum Sultan Iskandar Shah Kadar Salah. Terkejut dengan tajuk ini? Itu petanda anda wajib dengan segera subscribe channel kami dan sepantasnya onkan butang loceng. Baginda juga merupakan sepupu tiri kepada Sultan Perak Duli Yang Maha Mulia Sultan Azlam Muhyiddin Shah. Mendapat pendidikan awal di Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Datin Khatijah di Kuala Kangsar sehingga darjah 6 pada tahun 1971. Seterusnya menyambung ke peringkat menengah di Sekolah Raja Perempuan Kalsum di Kuala Kangsar. Baginda bersekolah menengah di Perak hanya beberapa bulan sahaja kerana pada bulan September 1972 baginda telah dihantar ke England. Setelah tamat sekolah, baginda melanjutkan pelajaran di Davis College pada tahun 1977. Seterusnya pada tahun 1978 baginda diterima masuk ke St. Philip College di University Oxford setelah lulus peperiksaan Oxford Entrance Examination. Pada bulan Jun 1983 di usia 24 tahun, baginda menamatkan pengajian peringkat ijazah di University Oxford dengan memperoleh ijazah Bachelor of Arts in Chinese Study. Baginda seterusnya menyambung ke peringkat Master dan memperoleh Master of Arts pada tahun 1986. Tuanku Zari Sofia mendirikan rumah tangga bersama Sultan Johor Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar yang ketika itu Tunku Mahkota Johor. Istiadat perkahwinan baginda diadakan pada 22 September 1982. Ketika itu baginda berusia 23 tahun. Perkahwinan di antara putera dan puteri Sultan ini dikurniakan 6 orang cahaya mata, 5 putera dan seorang puteri. Ananda sulung baginda Tunku Ismail kini bergelar Tunku Mahkota Johor. Ananda baginda yang lain ialah Tunku Aminah, Tunku Idris, Tunku Abdul Jalil, Tunku Abdul Rahman dan Tunku Abu Bakar. Sepanjang berkahwin dengan Sultan Ibrahim, baginda dikurniakan gelaran Yang Amat Mulia Isteri Tunku Mahkota Johor Raja Zari Sofia. Setelah kemangkatan almarhum Sultan Iskandar Ibni almarhum Sultan Ismail pada Januari 2010, suami Tuanku Zari Sofia telah dimasyhurkan sebagai Sultan Johor ke-25 dengan gelaran Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar. Tuanku Zari Sofia pula diberi gelaran Duli Yang Maha Mulia Isteri Sultan Johor Tuanku Zari Sofia Idris. Baginda tidak diberikan gelaran Sultanah Johor. Tuanku Zari Sofia mewarisi bakat seni almarhum ayahanda baginda, Sultan Idris Shah. Almarhum Sultan Idris merupakan seorang penulis yang baik sehinggakan baginda telah menulis beberapa lirik lagu termasuklah lagu Kalau Rindu nyanyian Allahyarham Tuh Puan Seri Datuk Rafiq Abuang. Tuanku Zari Sofia lebih kepada bakat melukis dan lukisan baginda pernah menjadi hiasan buku cenderamata Pesta Lukisan Kanak-kanak. Baginda merupakan kaunselor Universiti Teknologi Malaysia UTM menggantikan bonda mertua baginda Yang Amat Mulia Tunku Puan Zanariah. Selain itu, baginda juga merupakan fellow Fakulti Pengajian Bahasa dan Linguistik Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Baginda juga merupakan penaung deraja Club University Oxford di Malaysia. Bukan sahaja dalam bidang pendidikan, baginda juga aktif dalam bidang penulisan. Hasil tulisan baginda termasuklah buku cerita kanak-kanak dan juga tulisan di akhbar The Star di ruangan Mind Matters. Baginda amat aktif dalam hal-hal berkaitan kebajikan. Baginda memegang jawatan sebagai penaung pertubuhan kanak-kanak Spastik Johor, Persatuan Pengajaran Bahasa Inggeris Malaysia dan juga pengerusi Bulan Sabit Merah Malaysia. Pada 28 November 2012, baginda berkenan melancarkan Yayasan Raja Zari Sofia Negeri Johor. Yayasan ini bertujuan untuk mengutip dana
bagi mengadakan pelbagai program pelajaran. Yayasan ini juga bertujuan untuk menyebarkan cara pembelajaran secara Islam. Tuanku Zari Sofia sememangnya seorang wanita berjiwa kental dan mempunyai cita-cita yang tinggi untuk melihat rakyat Malaysia dalam keadaan yang lebih baik. Baginda banyak mengadakan forum dan bekerjasama dengan pakar-pakar dari luar negara bagi membincangkan hala tuju pendidikan negara. Sesungguhnya peranan baginda dalam memantapkan sistem pembelajaran di Malaysia amatlah besar. Marilah kita bersama-sama mendoakan semoga Duli Yang Maha Mulia Permaisuri Tuanku Zari Sofia Sultan Idris senantiasa berada dalam pelindungan Allah Subhanahu Wa Taala selalu. Semoga baginda dapat memberikan khidmat yang terbaik untuk rakyat negara ini.